Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma, amma ba'd. Alhamdulillah, pertamanya kita rafa'kan puji dan syukur kepada Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan kurniaannya. Kita masih lagi diberikan oleh Allah kehidupan, kesihatan dan keafiatan, dan Allah Ta'ala melindungi kita daripada musibah dan segala ujian dan mihnah. Dan sama-sama kita doakan agar Allah Ta'ala memberikan kesembuhan, memberikan afiat kepada semua saudara-saudara dan kenalan dan ahli keluarga kita yang telah ditimpa dengan ujian musibah di kala ini, dan Allah melapangkan dan memudahkan segala urusan kehidupan, pendapatan, ekonomi di kalangan sahabat-sahabat dan masyarakat kita secara umumnya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pada kali ini saya ingin berkongsi berkenaan dengan 5 perkara yang menjadi sebaik-baik teman kita di kala duka. Ada 5 perkara yang kita kena jadikan ia sebagai sahabat kita, sebagai rakan kita, sebagai peneman kita yang setia di kala mana kita berada dalam kedukaan. Kerana memang sifat manusia, ada masanya kita gembira dan ada masanya kita berada dalam keadaan duka. Ada masa kita ketawa, ada masanya kita akan bersedih. Kerana ini adalah merupakan satu lumrah yang telah Allah Ta'ala jadikan dalam kehidupan. Kerana itu dalam suratul Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitanir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan kami akan menguji bagi kehidupan manusia itu akan pertama rasa takut. Allah bagi kita rasa takut. Takut pada wabak, takut pada penyakit, takut kehilangan kerja, takut untuk hutang dan sebagainya. Wal-ju', Allah beri kepada kita rasa lapar. Ada masa kita susah, kita terpaksa berlapar. Ada masa kita tengok anak kita lapar. Ada masa kita tengok ahli keluarga kita lapar. Ada masa kita melihat orang lapar. Ini juga ujian yang Allah bagi. Wa naqsim minal amwal, yang ketiga, Allah menguji kita dengan kurangnya pendapatan. Allah menguji kita dengan kurangnya gaji kita, hilangnya pendapatan kita, kita dibuang daripada kerja, kita rugi dalam perniagaan. Ini semua ujian daripada Allah. Wal anfus, yang keempat, berlaku kematian. Allah menguji kita dengan Allah datangkan kematian. Kematian kepada orang yang kita sayangi, orang yang kita kenali, orang yang sangat hampir dengan kita, orang yang memiliki darah daging dengan kita, dan yang selainnya. Wathamarat, yang kelima, Allah uji kita dengan kemarau yang menyebabkan tanaman kita tak berhasil, ataupun usaha kita tidak berjaya, cita-cita kita tak tercapai, impian kita tidak terlaksana, dan bermacam-macam lagi yang kita kena hadapi dalam hidup ini. Tapi di hujung ayat itu Allah menyatakan, wabashiris sabirin, yang dapat menggembirakan kita daripada seluruh 5 bentuk antara ujian yang Allah berikan dalam hidup kita. Yang pertama, yang perlu untuk menjadi peneman kita dalam sepanjang hidup kita adalah sifat sabar. Kita kena berusaha untuk menjadi hamba Allah yang bersabar.
Sabar bukanlah satu benda yang mudah. Sebab itu ulama kata sabar ni maknanya al-habsu, menahan. Kita cuba untuk menahan diri kita, menahan perkataan kita, menahan kesedihan hati dan perasaan kita untuk belajar redha dan belajar untuk menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu dalam ayat Al-Quran dan surah Baqarah Allah menyebutkan wasta'inu bis-sabri was-salah. Wahai orang beriman, kalau kamu mendapat ujian, kamu ambillah teman kamu, ambillah pembantu kamu. Apa dia pertama? Sabar. Memang sabar itu menyakitkan. Memang sabar itu sangat pahit. Tetapi dalam pahit itu ada penawar. Dalam sakit itu adanya ubat. Memang kita sakit nak menahan kesedihan, sakit nak bertahan untuk redha. Hanya Allah Ta'ala saja yang tahu. Manusia tak akan dapat membaca perasaan kita. Tetapi bila kita bersabar, kita belajar untuk redha dengan takdir Allah. Sabar mengajar kita redha dengan takdir Allah. Sabar mendidik kita untuk bersangka baik kepada takdir Allah. Maka ketika itulah sabar juga meringankan ujian yang kita hadapi. Bila kita dah capai redha, bila kita dah sangka baik pada Allah, maka sabar akhirnya akan mengajar kita untuk kita menilai musibah itu dari sudut yang positif. Inilah yang Allah sebut dalam Quran ketika mana Nabi Yaqub diuji dengan kehilangan atau berita kematian Nabi Yusuf anaknya. Maka Nabi Yaqub kata fasabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun. Aku perlu bersabar dengan sabar yang menjadikan ujian ini satu keindahan dalam kehidupan aku, kerana kepada Allah lah tempat aku meminta tolong. Apa maksudnya? Maksudnya bila kita cuba bersabar, sabar akan mengajar kita untuk kita melihat sudut yang baik daripada ujian Allah ini berbanding kita tengok sudut yang tak baik, menyebabkan kita boleh berputus asa dan hilang pergantungan dan kewarasan kita dalam kehidupan. Disebabkan kerana itu, kita perlu mendidik diri kita menjadi orang yang sabar. Persoalannya, macam mana nak sabar, Ustaz? Ya, kita faham kita kena bertahan. Tapi macam mana kita nak kekal istiqamah dalam bersabar? Ya. Pertama sekali, bagaimana nak menjadi kita diri orang yang bersabar? Kita kena ingat, dunia adalah ujian yang sementara. Maknanya kalau kita hidup kat dunia ni, kita tetap tak terlepas daripada ujian. Sebab Allah dah kata dah, walanabluwannakum Allah kata dalam Quran, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ciptakan hidup dan mati sebagai ujian. Kita tak boleh lari. Selama mana kita hidup, kita mesti akan diuji. Kita tak boleh lari. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ciptakan kita dalam keadaan susah payah, diuji di dunia ini. Jadi kita kena tahu macam mana berat ujian kat dunia, dia pasti ada pengakhiran. Macam mana lamanya wabak Covid ni, dia pasti akan berakhir. Itu janji Allah. Cuma Allah nak tengok tahap kesabaran kita. Seperti mana para sahabat dulu, mereka kena seksa dekat Mekah, mereka tanya Nabi, bila Allah nak tolong? Bila Allah nak tolong? Nabi kata bertenang. Janji Allah pasti ada. Dan akhirnya mereka melihat sendiri bagaimana mereka mendapat kemenangan. Yang kedua, yang menjadi peneman bagi kita adalah salat. Sebab tu Allah kata dalam surah Baqarah ayat yang sama saya bacakan tadi, wasta'inu bis-sabri was-salah. Hendaklah kamu menjadikan peneman kamu sabar dan juga salat. Sebab tu kita kena jaga sembahyang kita. Bukan yang fardu saja, tapi kita kena perkemaskan yang fardu itu dengan yang sunat. Kita kena bangun di tengah malam,
bertahajud walaupun sekadar 2 rakaat. Lakukan salat sunat rawatib. Amalkan salat sunat duha walaupun sekadar 2 rakaat. Jangan ditinggalkan salat witir. Jangan tergesa-gesa dalam salat. Kerana salat itu adalah perhubungan kita secara langsung dengan Allah. Kita nak jumpa sultan, nak jumpa agung, kita perlu ada kabel dia. Kita kena ada peraturan dia. Kita kena ada appointment dia yang boleh mempertemukan kita dengan mereka. Tetapi begitu juga dengan salat. Salat satu wadah, satu medium yang mempertemukan kita secara langsung, directly dengan Allah Ta'ala. Tidak ada perantara antara kita dengan Allah. Sebab tu jangan tergesa-gesa dalam salat. Jangan sia-siakan kekhusyukan kita ketika salat. Anggaplah dalam salat itu tempat untuk kita meratap, mengadu, memohon, merendah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itu kata Anas bin Malik radhiyallahu an, ketika mana Rasulullah SAW menghadapi ujian di dalam dakwah baginda, kana Rasulullah SAW idza hazabahu aw asabahu syai'un aw amrun yuqimus salah. Baginda Nabi bila mendapat apa-apa ujian dan musibah ketika di dunia ini atau apa-apa urusan, Nabi akan ambil uduk, Nabi solat 2 rakaat. Kita ada apa-apa masalah, ambil uduk, solat 2 rakaat, mengadu pada Allah. Kemudian lepas habis salat, baru kita berusaha. InsyaAllah Allah akan permudahkan urusan kita. Sebab tu dalam ayat Quran Allah kata, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Bila kamu dah selesai semayang, pergi keluar cari rezeki. Allah akan mudahkan rezeki bagi kamu. Tapi kamu kena salat dulu. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Kamu kena menyembah aku dulu. Kemudian kamu minta, aku akan permudahkan. Yang kedua, jadikanlah salat sebagai peneman kita dalam kehidupan. Yang ketiga, jadikanlah Al-Quranul Karim sebagai peneman kita yang setia. Dikala kita duka, dikala kita gembira, dikala kita senang, dikala kita susah, dikala kita sihat, dikala kita sakit, Quran sentiasa kita pastikan dia berada di samping kita. Kerana apa? Kerana Quran adalah kalam Allah. Sesiapa yang menjaga kata-kata Allah, Allah akan menjaganya. Ini bertepatan dengan satu hadis daripada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Kata Rasulullah SAW, yang mana Sayyidina Umar meriwayatkan, mengatakan, Allah akan memelihara dan mengangkat kedudukan sesuatu kaum itu jika dia memelihara Quran ini. Dan Allah akan mengabaikan dan menghinakan sesuatu kaum jika dia meninggalkan Quran ini. Sebab tu kita tengok hari ini, kenapa umat Islam dalam keadaan tertindas, dalam keadaan keterbelakang, dalam keadaan mundur dari segala aspek ketinggalan. Sebab mereka meninggalkan Quran sebagai panduan, asas, prinsip, dasar dalam kehidupan. Banyak Quran sebut tuntutan, galakan, saranan, objektif dan sebagainya, tetapi ia tidak difahami dan dia tidak diamalkan. Sebab itu berdamailah kita dengan Al-Quran. Pagi kita baca Quran, malam kita baca Quran. Tapi bukan sekadar baca. Ini yang kesalahan kita. Bukan Quran tu diturunkan semata-mata untuk kita baca, tapi baca dan faham. Bila dah faham, kita praktis dan kita amalkan. Barulah kita telah benar-benar melaksanakan tanggungjawab dan hak kita ke atas Al-Quranul Karim. Sebab tu Allah kata dalam Quran, yatlunahu haqqa tilawati. Orang yang membaca Quran dengan sebenar-benarnya. Dan dalam ayat lain Allah kata, afala yatadabbaruna al-Quran. Kenapa manusia yang baca Quran tu tak cuba untuk faham Al-Quran? Dan dalam ayat yang lain Allah mengejek dan menghina ahli kitab Yahudi sebab mereka baca kitab tapi mereka tak amal. Mathalul ladzina hummilut Taurah thumma lam yahmiluha kamathalil himar.
Allah kata perumpamaan orang yang membaca kitab Taurat, kemudian dia tak amal apa yang dia baca, dia seperti keldai. Sebab itu keldai ni sentiasa menjadi binatang suruhan. Ya, dia bukannya memimpin tapi dia dipimpin. Sebab itu kita kena berdamai dengan Quran. Luangkan masa kita baca Quran. Luangkan masa untuk kita faham ayat Quran. Luangkan masa kita untuk praktis step by step daripada saranan ayat Al-Quran. Selain daripada dalam sebuah hadis Nabi SAW memberitahu ada satu doa, siapa di kalangan umatku yang membacanya, Allah Ta'ala akan permudahkan segala urusannya. Yang mana Nabi sebut doa itu ada hubungan dengan Quran. Allahumma ij'alil Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Nabi SAW menyatakan, ya Allah, setiap kali baca Quran, baca doa ini tuan-tuan. Ya Allah, jadikanlah Quran ni sebagai penenang hatiku dikala aku gusar. Wa nur sadri, dan jadikanlah Quran ini cahaya bagi hatiku untuk aku memahaminya dan mengamalkannya. Wa jalaa huzni, dan jadikanlah Quran ini menghilangkan sifat kesedihan dalam kehidupanku dikala aku ditimpa musibah. Wa dhahaba hammi, dan jadikanlah Quran sebagai pengangkat ujian dan kedukaanku. Ini satu doa yang baik. Nombor 4, antara amalan yang boleh kita jadikan sebagai teman adalah doa. Doa adalah senjata. Kerana itu baginda menyatakan doa silahul mukmin. Senjata yang paling ampuh, senjata yang paling utuh untuk menjadi pembenteng kita dengan apa jua ujian. Doa bukan sekadar medium untuk kita memohon hajat atau kita ingin hajat kita tercapai. Ramai orang salah faham konsep doa. Mereka ingat doa ni sekadar kita nak apa-apa hajat, apa-apa yang kita inginkan, impian cita-cita kita minta ke Allah mesti melalui doa. Tak. Doa merangkumi, merentasi segala aspek dalam kehidupan kita. Kita nak minta penjagaan Allah, nak minta keampunan Allah, nak minta perlindungan Allah, nak minta keselamatan daripada Allah, nak minta impian, nak minta dijauhkan dan sebagainya. Semuanya doa. Sebab itu Nabi SAW mengajar kita, dengan doa juga kita boleh jadikan kehidupan kita ni satu ibadah. Nabi ajar kita bangun tidur baca doa, nak tidur baca doa, buat itu baca doa, yang ni doa, itu doa. Semuanya doa supaya mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sebab itu kita kena sentiasa menjadikan doa itu sebagai amalan harian kita dan sebagai peneman kita. Jangan masa susah je baru kita rajin berdoa. Masa kita senang, kita tak ada masa pun nak berdoa. Kerana Nabi sebut ta'arraf ilallahi fir raha ya'rifuka fi syiddah. Kalau kamu sentiasa meminta kepada Allah dikala kamu senang, ketika kamu susah, Allah Subhanahu wa taala akan memperkenankan permintaan kamu. Sebab itu kita kena sentiasa jangan mengabaikan diri kita daripada mengangkat kedua belah tangan kita mohon pada Allah. Ketika kita senang, ketika kita kaya, ketika kita gembira, kita ucapkan perkataan syukur. Itu doa. Alhamdulillah, itu doa. Begitu juga ketika kita sukar, ketika kita duka, sentiasa berdoa. Kerana doa adalah satu-satunya ibadah yang tidak ada penghalang antara kita dengan Allah. Bahkan doa adalah ibadat yang paling mudah, kerana kita tak perlu ada dalam keadaan berwuduk. Walaupun kalau kita ada dalam keadaan baiklah, lebih baik. Tapi tak disyaratkan begitu. Dalam keadaan kita tak tutup aurat pun kita boleh berdoa. Maknanya dia adalah ibadat yang Allah permudahkan untuk kita buat di mana-mana sahaja, di kala mana pun. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Doa adalah ibadat yang mengeratkan hubungan kita dengan Allah.
Kerana ayat tadi Allah kata, bila hamba-Ku suka berdoa kepada Aku akan sangat hampir dengannya. Dan yang terakhir, yang kelima, jadikanlah istighfar atau zikrullah lah, termasuk dalam zikrullah tu istighfar dan selawat ke atas Nabi SAW sebagai hiburan, peneman untuk menghiburkan diri kita. Sambil kita duduk, jangan tinggalkan istighfar. Sambil kita duduk, jangan tinggalkan tasbih. Sambil kita buat apa-apa, jangan tinggalkan selawat. Dan jadikanlah ini sebagai hiburan yang menemani kehidupan kita di kala senang dan di kala susah. Kerana Allah Ta'ala menyebutkan, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah, dengan mengingati Allah, itu dapat menenangkan jiwa dan hati. Ya? Dan disebut dalam hadis Nabi, perumpamaan orang yang sentiasa mengingati Allah dengan orang yang tidak mengingati Allah seperti perumpamaan di antara ikan yang hidup di dalam air dan juga ikan yang telah mati membusuk. Nah, bagi perumpamaan, kalau kita ingat pada Allah, kita seperti seekor ikan yang duduk di dalam air. Kita tahu kita ni kalau hidup dalam air, ikan ni dia tak boleh hidup kecuali dalam air. Air tu menjadi oksigen bagi dia, ya, sebahagian daripada kehidupan dia. Makna katanya, kalau kita sentiasa mengingati Allah, maka seolah-olah kita dapat menjadikan hidup kita ni sentiasa diurus tadbir oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau kita melupakan Allah, lebih mengingati dunia semata-mata sampai melewatkan ibadat kita pada Allah, lupakan yang haram yang Allah tegah, lupa untuk menjalankan perintah Allah, maka ia boleh menyebabkan seperti ikan yang telah pun dikeluarkan daripada air, yang dia telah mati membusuk. Ikan bila busuk, kita nak makan dia pun sudah tidak ada nilai. Kalau dia mati masih boleh makan, tapi kalau dia dah membusuk, maknanya dia tidak ada nilai lagi baginya. Semoga ia beri manfaat pada kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.